Untuk kali pertama sejak wabak COVID-19 melanda Malaysia, Perak merekodkan kes baharu harian tertinggi berbanding negeri lain, iaitu sebanyak 1,215 kes. Beberapa ahli parlimen daripada Blok Pembangkang memohon murid-murid dan pelajar yang bakal memulakan kembali persekolahan 1 Mac ini diberi kelonggaran untuk berpakaian bebas. Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin meminta rakyat yang tidak tergolong dalam fasa pertama pemberian vaksin COVID-19 untuk terus bersabar dan kekal menyokong program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.